Bye-bye. Assalamualaikum sahabat-sahabat. Hari ini misi mencari haruan. Haruan PKP. Lekat. Ada sambaran. Tapi tak lekat. Tak lekat lagi. Aduh. Dah 2 kali sambaran. Allahu Akbar. Catch and release. Sampai tepi. Tapi tak nak makan. Oh, sampai tepi dia ikut. Tapi tak nak makan. Oh, tak lekat. Tak lekat. Aduh. Alhamdulillah. Padu was. Bye.
Hai, masuk ke pokoknya. Masuk ke pokok. Keluar, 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 keluar. Kelok sayang. Alhamdulillah. Menggunakan umpan SP, Allah Akbar, Sofa Stick. Alhamdulillah.